Alright, gang. Amin nak buat challenge makan 3 paket Maggi kari dalam masa 1 minit. Sebab bila kita tengah tengok show ni, Ami tiba-tiba pula tak puas hati orang makan ni. Mana dia? Lepas tu diorang pun cubalah buat challenge ni lah, nak try kan. Ni orang ni makan lah. Lepas tu yang perempuan ni dia tengah kira lah, dia macam dikira manual. Dikira 1 sampai lah 60. Lepas tu dah je ni, Ami tiba-tiba pula tak puas hati orang ni makan lembab. Lepas tu Ami nak apa, aku kira sampai macam ni. Ya, 3 paket. Lepas tu ambil cili padi 3 ke ah? 3. Ah, 3 ke ah. 3 ke ah. Potong-potong. Potong-potong ke atau nak makan je terus? Potong-potong lah, apa nak makan satu biji tu? Apa biji padi kecil je, tak macam dia. Oh, ya. Okey. So, okey. Mari boleh. Masak aje. Okey. Tak ada masak. Oh, buti eh, buti. Oh, okey. Okay. Nanti kan alah, nanti abang Ami makan sikit je, stupid. Ni ah. Sedikit ke? Okay, one. Besar-besar. So, kid, don't try it at home. It's dangerous. 60 seconds. Dia satu paket kan? So, tapi nampak dia macam 3 paket kan? Hmm. 3 ke 2 bila? Macam 3 banyak lah. Dua lah. Dua. Macam tak adil pula aku rasa macam kita dah lebih challenge ni. Tengok mi eh. Aku rasa kalau dia panaskan cair. Cuba tengok mie je. Ha ni. Pause. Pause 2-3. Macam 3. So kita akan makan 2 bila tengok Maggi dia. Ami rasa 2 ya, bukan 3 sebab kita tak ada ramen. Jadi Ami terpaksa pakai Maggi kari. Jadi dan juga so Ami akan makan cili pedas eh. Cili pedas nak makan apa ni? Cili hijau. Makan cili hijau bagi macam rasa aura pedas. Nampak tak degil tu? Dah tak ada Maggi, nak juga buat Maggi kan? Degil lah botak ni kan. Okay, so 2 eh. 2 macam boring kan? 2 eh. Aku ni boring tadi kata dah 2. Sama-sama, untuk ni kita makan 2 dulu lah, makan 2. Nanti next time kita makan the real one. Okay, the real one Maggi sebab ramen dia besar sikit. Tempat ni kan ciput yang Malaysia punya kan. Okay, panang air and then kita sambung great sikit. Alright. Nanti aku ingin. Alright. Okay, so okay. Ni Maggi dia. Mana? Ui, banyak agak tu. Sekejap, aku tunjuk gambar macam ni lah. Gila banyak kan. So ni Maggi dia. Dan juga 2 cili padi eh. 2 cili padi. Okay, so aku patang dulu lah. Patangkan dulu. Patangkan. 1 2 3 Eh, aku kena mata. Too good. Sama ke tadi? Sama. So sekarang ni macam mana nak tunjuk dalam kamera ni? Sekejap. Buat lah. Ni ke bawah sikit kamera kau. Ke bawah sikit. Okay, sekejap. Kau nak kau makan atas angkat ni. Payah pula kan. Macam mana? Kau tutup lah ke depan. Makan macam ni? Boleh. Hello. Dengar. Nah. So ni, the challenge. The 60 second challenge. 2 Maggi kari. With 2 cili padi. 2 cili padi. Okay. Kuah tak payah habiskan kan? Maggi je kan? Ya, habiskan lah kuah. Mana kuah tak habis kan? Tadi orang ikut kan? Okay. Kau jangan. Takkan. Kalau kau habiskan kuah, lagi tak habis. Cuba pati. Okay. 1, 2, 3. Mana habis pati ni? Oh, simulasi. Okay. 1, 2, 3, 4. Senang. Alright. Okay. Senang. Tadi. Okay. Habis. Okay. Alright, ready eh? Okay. 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128,
28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44,
45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Ah, okey lah, boleh lah, boleh lah. Kau bila dah apa, bila kau dah habis-habis semua masa 20 saat tu, aku macam ui, ni boleh habis ni. Eh, ni dalam mulai punya ni apa benda. Ya, jadi habis ni. Ah, ya, jadi habis ni. Senang ni, macam mana ni? Berdebak? Debau. Cuba. Yes! Okay, betul, bagi tahu dulu. Susah atau tak? Susah atau tak? Susah? Susah, susah. Yeah. Bagi aku susah. Sebab semain ni kan. Tapi aku rasa kau boleh buat lagi terbaik tu. Yes. Masa tak, masa sebab apa ni? Kekecil tak boleh lah. Tak ada lah. Sebab susah. Ya, yang kekecil tu tak ada lah kan. Alright, me. Sukses. Yes. Sukses. So, Abis, cuba korang komen. Nak tengok Nabil tak makan pula. Yeah. Kalau nak tengok Nabil makan pula, sama macam Amin ni, dah pakai video ni. Bagi susah sikit bila. So, sikit kita bagi 4,000 lah. Okay? Senang lah. Susah lah. Susah. Kalau ikutkan ekonomi Wahami sekarang. Okay, so ada pakai video ni 4,000 lah. Kalau dapat 4,000 lah, Nabil akan datang Mami. Kita buat sama-sama Nabil. Okay? 8,000 8,000? Okay, 8,000 lah. Okay, 8,000. Okay, thank you. Alright. Bil, betul eh? Betul, aku betul lah. Okay, 8,000. Wah, tak tahu dapat ke tak. Tapi challenge eh. So, dapat 8,000, Nabil akan datang Mami. Kita buat exactly je. Ataupun kita buat tambah ke, extra new ke. Alright, I don't know. So, 8,000, Nabil datang Mami, okay? Deal lah, Bil? Deal? Dengar juga. Nabil, deal? Deal. Haa, kalau kalau 8,000 ke Nabil datang, korang claim eh. Oh, ya. Apa, aku datang ke? Okay. Okay, bro. Thank you for watching, bro. And thank you juga, Nabil. Tengok video Grayscape ni. Kita dapat inspired content from a Korean show. It was good. And Ami pun tak cakap Ami boleh habis, kan? Alright, so weird. Tapi ini baru ni. Kalau ramen, aku rasa ramen. Kalau macam ni pun aku okay sebab kuah. Aku rasa ramen ringan. Tanpa kuah lagi senang aku makan. Ya. Yeah. Rasanya. Bukan kuah lagi senang. Ha? Bukan kuah lagi senang. Oh, betul juga. Tak, betul juga. Tapi tengok nanti next nanti dapat 8 pula. Ami akan buat juga yang ramen eh. Kita buat pedas lah. Pedas. Aku pedas. Tu engkau yang macam aku ni. Okay? Okay. Alright. So, 8 pula. So, Sekali tu je. Lepas dia tak ada. Tapi still 60 second challenge. Oh, maknanya siapa nak kiri? Aku kiri lah. Aku kiri lah. Bukan makan serentak. Kau tak mahu tak. Okay, bos. So, thank you for watching. Don't forget subscribe if you're new here. And 8,000 pula, jangan lupa. Okay. So, jumpa lagi pada video datang. Harap tak nampak. Bye-bye. Assalamualaikum. Okay. Kenapa? Kelangka pinggan ni, aku dapat habis-habis. Baru nak diet.